menjejakkan kaki ke Muzium Chiti di Gajah Berang Melaka, membawa anda mengenali kelompok masyarakat minoriti India Peranakan yang digelar Masyarakat Chiti. Kewujudan kelompok unik ini tidak boleh disamakan dengan masyarakat Chetia yang terkenal sebagai pemberi hutang. Ini kerana sejarah tercatat dengan kedatangan pedagang-pedagang India yang sering berulang-alik ke Melaka untuk tujuan perdagangan, lalu terbentuk hasil perkahwinan campur antara orang-orang Hindu dari India dengan penduduk tempatan seperti Melayu dan Cina. Sekiranya diperhatikan, walaupun masyarakat Chiti berbangsa India, namun keseluruhan cara hidup mereka banyak dipengaruhi oleh kebudayaan Melayu. Hal ini kerana proses asimilasi budaya Melayu Melaka telah menyerap dalam kehidupan para imigran seperti Cina dan India pada zaman penjajahan dahulu. Oleh itu, wujudlah etnik-etnik seperti Baba Nyonya dan Chiti di Melaka ini. Beza dalam konteks beza dari masyarakat Chiti dengan masyarakat India ialah satu ialah bahasa yang kita gunakan. Okey, seperti masyarakat India dia berbahasa Tamil, tapi bagi masyarakat Chiti dia berbahasa Melayu. Dan bahasa Melayu yang digunakan lain daripada lain. Itu seperti saya kata, pinggan dipanggilnya piring. Kalau cawan dipanggilnya cangkir. Kalau tandas dipanggilnya ciwan. Kalau terompa dipanggilnya cakyak. Dan macam hari kita ada hari Senin, hari Rabu, hari Selasa. Kalau hari Senin kita panggil hari Sabtu. Dan kalau hari Sabtu dipanggil hari Enam. Cuma yang tetap ialah hari Minggu. Apa yang menarik, walaupun membesar di Melaka dan berasimilasi dengan budaya tempatan, anak-anak Chiti Melaka tetap beragama Hindu dan mengamalkan adat tradisi kaum India. Tidak jauh dari Muzium Chiti terletaknya perkampungan Chiti yang masih wujud di Melaka. Suasana ini menggambarkan salah satu adat istiadat upacara pernikahan kaum Chiti, di mana kedua-dua mempelai dan ibu bapa memainkan peranan. Selesai upacara pernikahan dan penerimaan restu ibu bapa dengan renjisan air mawar dan beras kunyit, kedua-dua pengantin akan mengelilingi pelamin sebanyak 3 kali. Seterusnya, pengantin lelaki akan menyarungkan cincin di jari kaki isterinya yang diletakkan di atas batu giling. Upacara ini ialah simbolik perjanjian ketaatan isteri kepada suaminya. Sebentuk cincin akan dicampakkan di dalam tempayan yang berisi air, di mana kedua-dua mempelai akan berebut untuk mengambil cincin itu. Upacara ini adalah satu permainan bagi merapatkan hubungan kedua-dua mempelai. Unit ini kawan-kawan Chiti ialah pakaian dia. Sebab pakaian dia ini susah dapat, susah dibuat, susah dicari. Kita kena idea sendiri untuk carikan baju, untuk colorkan baju ni macam mana perempuan pakai, macam mana laki pakai. Tengok pakai simple tu, tapi dia punya bunga-bunga ni yang very important. Dan this flowers yang keluar ni semua dia punya cahaya. Dengan topi, dengan dia punya yang cantik, perempuan sama. Dengan dia punya accessory ni, dengan tanggung guna, ada istimewa daripada Melayu. Dengan dia punya songkok ni, atas pun Melayu juga. Ciri Melayu juga. Sekiranya anda berpeluang berkunjung ke rumah penduduk kampung Chiti, pelbagai koleksi kerongsang boleh dilihat. Rumah ini adalah umpama muzium kecil yang dipelihara dengan baik untuk diperlihatkan kepada pengunjung.